Terima kasih, Datuk Petua. Yang pertamanya, Datuk Petua, kami semua akan menyokong segala usaha untuk memastikan keselamatan jalan raya di negara kita. Memang isu keselamatan jalan raya di negara kita merupakan satu isu yang sangat serius kerana jumlah kematian di jalan raya adalah amat tinggi di negara kita dengan adanya begitu banyak kemalangan di atas jalan raya. Cuma saya rasa persoalannya ialah bagaimana kita melaksanakan kaedah-kaedah untuk memastikan keselamatan jalan raya dan pelaksanaan dari segi penguatkuasaan undang-undang yang sedia ada. Yang pertamanya saya nak tanya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri ialah bagaimana koordinasi di antara penguatkuasaan di antara beberapa agensi yang terlibat. Kerana selepas pindaan yang kita akan luluskan pada hari ini, satu lagi agensi akan dipertanggungjawabkan untuk penguatkuasaan undang-undang jalan raya iaitu pihak berkuasa tempatan PBT selain daripada pihak JPJ dan juga pihak polis trafik. Saya nak tanya ialah berkenaan dengan koordinasi. Kerana kita lihat kadang-kadang di satu-satu tempat apabila ada operasi kadang-kadang dia melibatkan ataupun tidak ada keseragaman. Ada operasi oleh JPJ kadang-kadang, di tempat yang sama kadang-kadang ada operasi oleh pihak polis trafik. Dan saya nak tanya apakah garis panduan yang ada di pihak Jabatan Pengangkutan Jalan mengenai pelaksanaan operasi jalan raya ini. Apakah pegawai-pegawai polis trafik ataupun selepas ini juga kepada pegawai-pegawai PBT yang diberikan kuasa untuk menjadi warden jalan raya, mereka ada hak dan kuasa untuk mengadakan operasi ataupun roadblock di mana-mana dan pada bila-bila masa? Itu satu persoalan yang ditanya-tanya oleh orang ramai. Kerana kadang-kadang kita melihat anggota polis trafik mengadakan roadblock di selekoh-selekoh jalan, di hujung-hujung jalan. Kadang-kadang selepas corner, ambil satu corner saja, lihat ada polis trafik. Orang-orang, memang itu ada satu cara untuk memerangkap pesalah-pesalah jalan raya. Tetapi kadang-kadang iaitu mendatangkan bahaya kepada pengguna jalan raya, kepada penunggang-penunggang motosikal khususnya. Selepas corner saja terus di-block. Jadi saya nak tanya apakah garis panduan yang ada? Adakah anggota penguasa itu mereka boleh mengadakan roadblock ataupun mengadakan operasi pada bila-bila masa? Itu satu persoalan yang saya harap dapat diberikan satu jawapan apakah ada satu garis panduan. Yang keduanya ialah kita nak melihat kepada koordinasi yang lebih baik. Dan juga penguasa-penguasa ini selepas ini warden PBT juga diberikan kuasa untuk menguasakan undang-undang jalan raya. Satu masalah yang sangat penting ialah bagaimana pihak JPJ memastikan integriti anggota-anggota penguasaan ini. Memang satu masalah yang sangat besar di kalangan anggota penguasaan khususnya di jalan raya ialah masalah rasuah. Saya dah terus terang di sini, Datuk Petua, bahawa satu masalah yang menjadi budaya di kalangan masyarakat kita ialah kadang-kadang apabila ada roadblock, ada masalah telah membuat satu kesalahan jalan raya, ada penguasa memberhentikan kenderaan. Budaya settlement ini merupakan satu cara yang paling mudah, duit kopi dan sebagainya. Jadi walaupun ada pindaan undang-undang yang lebih ketat ini, dan selepas pindaan ini memang undang-undang lebih ketat, lesen memandu boleh ditarik balik, ada mata demerit dan sebagainya, tetapi yang persoalannya ialah bagaimana pada masa yang sama integriti anggota-anggota penguasaan itu dapat dipertingkatkan dan bagaimana kita memerangi amalan rasuah di kalangan penguasa-penguasa ini. Ini satu persoalan yang saya harap pihak Kementerian Pengangkutan juga akan memberikan penekanan. Saya nak tanya juga satu soalan spesifik iaitu berkenaan dengan fasa 7 dan fasa 8. Dalam nota di belakang rang undang-undang ini mengatakan bahawa dengan pindaan ini menteri boleh membuat kaedah-kaedah untuk menetapkan suatu sistem pemberian mata bukan sahaja berkenaan dengan seseorang yang telah melakukan kesalahan tertentu di bawah Akta 333 tetapi juga kepada mana-mana orang yang telah membayar kompaun di bawah kaedah-kaedah itu. Bagi saya satu sedikit kekeliruan dalam penjelasan ini. Saya faham kalau dia sudah lakukan kesalahan ada pemberian mata ataupun mata demerit. Tetapi kepada orang yang telah membayar kompaun juga. Apa maksud di sini? Apakah mereka telah membayar kompaun? Kalau sudah membayar kompaun di atas kesalahan yang mereka telah lakukan, mereka juga perlu mendapat ataupun mendapat dari segi mata demerit itu. Jadi saya harap ini dapat diperjelaskan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri nanti.
Satu lagi perkara, Datuk dan Petua, ialah berkenaan dengan sistem AES. Saya rasa banyak pihak yang ingin mengetahui bahawa apakah status AES pada ketika ini. Saya melihat balik bahawa baru-baru ini, Yang Berhormat, Timbalan Menteri telah memberikan jawapan bahawa lebih 2 juta saman telah dikeluarkan di bawah AES. Dan sehingga kini, status saman AES ini belum lagi dibutamatkan. Adakah semua saman ini akan dibatalkan? Ataupun mereka selepas beberapa tahun nanti juga perlu bayar? Ini satu persoalan yang saya rasa pihak kerajaan belum lagi membuat satu keputusan muktamad dan satu keputusan perlulah dibuat untuk memastikan bahawa pengguna-pengguna jalan raya ataupun mereka-mereka yang telah pun dikenakan saman ini mendapat satu jawapan yang lebih jelas. Dan saya juga nak tanya, apakah keputusan ataupun apakah perancangan, kerana Yang Berhormat Timbalan Menteri sendiri baru-baru ini telah mengatakan bahawa ada cadangan untuk menurunkan kadar saman daripada RM300 kepada RM150 untuk menyeragamkan kadar saman ini. Jadi saya nak tanya, saya melihat pindaan ini tidak ada melibatkan kadar saman. Jadi saya berharap Yang Berhormat Timbalan Menteri dapat memberikan penjelasan apakah hala tuju dari segi kadar saman yang akan dikenakan ini dan juga berkenaan dengan status AES itu, terutamanya lebih 2 juta saman AES yang telah dikeluarkan. Itu saja. Terima kasih. Kuala Selangor.